Apakah hukum menyertai pasukan ambulans mereka yang menggunakan lambang salib dan bagaimana jika kita kita bukan pi duk sembah salib tu, kita pi bagi ubat. Kan kita bagi ubat. Kalau disuruh kita angkat salib tu sebagai orang Muslim tak di belakang kita, kita tak buatlah benda tu. Kita kalau misi tu, Nabi SAW dia telah lahir hadir di dalam perjanjian Fudul, Half Fudul di rumah Abdullah bin Jan'an. Masa tu Nabi belum lagi jadi Nabi, jadi Rasul. Nabi kata, wallahi law du'itu bihi fil Islam la ajabt. Ahlan wa sahlan tu. Demi Allah, jika aku dipanggil kepadanya semasa aku Islam ni, semasa telah jadi Rasul, nasaya aku hadir. Jadi kalau ada orang nak buat satu pertolongan, jangan orang kata, mari, mari tolong, bantu orang. Kita tengok, katalah ada ambulans, hak orang lain punya ada lambang salib. Kemudian dia tahu minta tolong kita, kaya nak tolong, tak boleh ada salib, kau mati dulu lah. Takkan macam tu. So kita janganlah sempit sangat pikiran kita.